Why do you seem so scared? All I wanted to do was play with you. Hi, Assalamualaikum semua orang. Kamarina Hasim here. I hope you are in a good mood today because it's a good day to have a good day. So, khabar baru je balik daripada kelas. Kalau korang tengok berbaju kurung macam cikgu praktikal dah. Lepas tu, dalam kelas tu kan macam doktor menung kan. Kenapa Halloween ni disambut dia macam tiba-tiba. Walaupun korang ramai yang macam dah tahu or mungkin benda ni macam knowledge yang semua orang tahu ke apa, tapi saya tidak. Saya baru macam umur 22 tahun ni baru terfikir Halloween tu apa? Halloween tu apa? And siapa dia yang sambut? And kenapa dia disambut? Ada cerita ke di sebaliknya? So after my research on internet, I found out few things yang macam terkejut, shocking me, and Kamar rasa macam nak share dengan korang juga. So, siapa yang tertanya-tanya macam Kamar, Halloween ni sebenarnya perayaan apa dan Halloween ni berasal daripada negara mana sebenarnya, and apakah peristiwa-peristiwa yang seram pernah berlaku masa perayaan Halloween dan apakah tanggapan Halloween ni dalam agama Islam. So, kalau korang nak tahu, stay tune tengok video ni sampai habis. Sebab itulah balik daripada kelas, Kamar terus terpacak depan kamera ni. So, tanpa buang masa, let's go. So, kita mula dulu dengan Halloween ni apa sebenarnya. So, Halloween ni adalah satu tradisi perayaan malam yang disambut pada setiap 31 hari bulan Oktober, dalam bulan Oktober sahaja. Dan mostly negara-negara barat lah yang sambut hari Halloween ni. Tapi apa maksud Halloween tu kan? So, Kamar share dengan korang sekali. Perkataan Halloween tu sendiri berasal daripada perkataan Halloween yang merupakan singkatan dari perkataan All Hallows Eve, iaitu malam sebelum hari All Hallow. Hari All Hallow ni adalah hari kebesaran Katolik, iaitu hari para orang kudus. Orang dalam bahasa Inggeris dia panggil All Saints Holiday. Hari yang All Hallow ni diorang raikan pada 1 November tau, which is hari selepas Halloween tu kan. So sebelum 1 November adalah 31 Oktober. Itu maksud dia. Jadi dia macam raikan lah hari yang suci. Hari para orang kudus ni macam hari suci lah dalam kepercayaan agama Kristian. So dalam bahasa Inggeris pula, perkataan Halloween ni ataupun holy tu suci, bermaksud orang kudus. Dan hari para orang kudus ni ditentukan oleh Mubalik Kristian berketepatan dengan hari perayaan orang Gaza, dengan alasan yang diorang nak orang Gaza ni percaya agama Kristian. Dan Halloween ni juga dikenali sebagai hari para mendiang, which is dalam bahasa Inggeris the Day of the Dead. Maksudnya, dia meraihkan kedatangan roh yang dah mati, roh sanak saudara, roh kaum kerabat untuk kembali ke bumi. So, ada satu question yang tertanya-tanya dalam fikiran Kamar kan. Macam mana boleh wujudnya perayaan Halloween ni? Negara mana yang pertama sekali wujudkan perayaan Halloween ni? So, jawapan dia sebenarnya ada beberapa teori lah tentang asal kewujudan Halloween ni. Yang pertama sekali, teori yang sebenarnya Halloween berasal daripada Ireland, Britain dan Perancis sebagai tradisi paganisme, iaitu perayaan musim tuai. Sebab tu labu, korang tahu kan labu pumpkin tu, dia jadi simbol untuk perayaan Halloween ni. Sebab labu tu merupakan hasil tuaian pada musim gugur di hemisfera beriklim sejuk. Dan orang-orang sawah pun jadi Halloween punya simbol kalau korang perasan. Sebab tujuan dia dekat sawah tu kan sebagai macam penjaga hasil tuaian tu kan, nak halau binatang-binatang kan. So macam teori ni logik sikit sebab dia macam lebih kepada pasal penuaian tu kan. Dan selain tu, ada juga teori yang kata perayaan ni ada pengkristianan, tapi ada juga yang menganggap Halloween ni sebenarnya perayaan Kristian yang terpisah. Masa abad ke-19, orang Ireland dan Scotland ni bawa perayaan Halloween ni ke Amerika Utara dan kemudian tersebarlah ke negara-negara yang lain. So Halloween ni biasanya dikaitkan dengan hantu, witch, ahli sihir, demon, syaitan, jin dan makhluk-makhluk gaib yang lain. Dan mostly kebudayaan barat lah. Maksudnya hantu-hantu barat lah.
So macam mana diorang ni sambut Halloween tu adalah dengan diorang hias rumah, hias shopping mall, pusat beli belah dengan simbol-simbol Halloween, tema Halloween. Lepas tu semua orang berpakaian kostum yang seram dan berjalan dari pintu ke pintu rumah dan meminta gula-gula ataupun coklat sambil berkata trick or treat. So trick or treat ni sebenarnya macam mesej ugutan tau, yang membawa maksud beri kami gula-gula atau kami buat kacau. Contohnya, kalau ada rumah yang tak nak bagi gula-gula, diorang akan anggap, budak-budak lah akan anggap yang owner rumah ni kedekut. So diorang akan hias pokok rumah tu dengan tisu ataupun tulis dekat tingkap, conteng kat tingkap dengan sabun. Itu maksud dia buat kacau lah, which is a bad attitude kan. Dan ada juga ibadat atau upacara keagamaan Kristian lah yang diamalkan pada waktu Halloween ni. Contohnya macam menghadiri upacara gereja, menziarahi kubur-kubur si mati dan berpuasa. So dia macam orang kata apa, asalnya macam daripada Kristian kan. So korang mesti nak tahu juga kan apa pandangan Islam dalam agama Islam tentang menyambut Halloween ni. So jawapannya ada dekat akhir video ni. So make sure korang tengok video ni sampai habis tau. Sebelum kamu nak kongsi pasal tu, kamu nak share dulu beberapa case ataupun dia macam nak kata kisah seram, boleh jadi kisah seram, tapi dia antara kes yang tragis jugalah yang pernah berlaku masa perayaan Halloween. Yang pertama, kes kehilangan seorang bayi yang bernama Stephen Damon. So pada tahun 1955 dekat East Meadow, New York, ada seorang ibu ni, dia kehilangan baby lelaki masa dia tengah shopping. So nama mak dia Marilyn Damon. Marilyn Damon ni dia ajak kedua-dua anak dia, Stephen 2 tahun dan Pamela berumur 7 bulan, pergi ke supermarket. So kedua-dua anak dia ni ditinggalkan sebentar dekat luar supermarket tu sebab mak dia nak pergi dalam shopping mall lah. Tapi apa yang mak dia fikir tinggalkan anak 7 bulan kat luar macam tu je dengan anak yang 2 tahun. So waktu beberapa minit mak dia pergi shopping dalam tu, hanya ada Pamela je, anak dia yang 7 bulan tu, ditemukan dekat area situ. Tapi anak dia yang 2 tahun Steven tu hilang sampai sekarang. Mungkin kena culik. Dan kejadian ni berlaku pada 31 Oktober iaitu hari Halloween. Kisah yang kedua tentang seorang ayah yang membunuh anak dia sendiri dengan gula-gula yang beracun. So nama ayah dia ni Ronald Clark O'Brien. Dia otak dia tengah serabut gila waktu ni sebab dia ada banyak hutang keliling pinggang. Tapi tak sangka dia punya hutang tu sampai sanggup bunuh anak dia sendiri demi duit. Nak tahu macam mana? Dia nak bunuh anak dia supaya dia dapat insurans yang bernilai $40,000. Anak dia sendiri kot. So korang nak tahu macam mana benda ni berlaku. Masa tu hari Halloween 31 Oktober. So bapak dia Ronald ni pergi belikan gula-gula lah. Tapi dalam gula-gula tu ada racun. So dia bagi gula-gula tu kepada anak dia yang bernama Timothy. Dan Timothy makan gula-gula tu, akhirnya dia mati, terbunuh disebabkan makan gula-gula tu. Tapi nasib baik polis dapat detect lah kes ni kan. Dan ayah dia ni disabitkan hukum mati, bukan cara gantung tapi cara disuntik sampai mati. Mungkin disuntik racun juga kot. Kes yang ketiga, kes kehilangan Hyun Jong Cindy Song selepas majlis Halloween, pesta Halloween. So pada tahun 2001 ada satu kejadian misteri yang terjadi setelah diorang sambut Halloween ni. Hyun Jong Song atau yang lebih dikenali dengan nama Cindy tiba-tiba hilang secara misteri. Selepas dia ni menghadiri satu majlis Halloween dekat satu club lah, nama dia Night Club. Ada orang reportkan yang dia hilang. Dan sejak daripada kes Cindy ni, setiap tahun kes yang sama sebiji macam Cindy ni asyik kerap terjadi. Dan sampai sekarang Cindy ni masih menghilang dan menjadi tanda tanya semua orang. Kes yang keempat, trick or treat yang
akhirnya menjadi sangat-sangat tragis. Fond du Lac yang ada di Wisconsin, I'm sorry kalau salah pronounce, Wisconsin, waktu tu sangat-sangat heboh, sangat-sangat kecoh lah dengan satu kes pembunuhan yang sangat-sangat tragis waktu Halloween. Pada tahun 1973, ada seorang anak yang bernama Lisa French, umur dia baru 9 tahun. Dia tengah buat lah yang macam adat dia orang yang trick or treat tu kan. Dia tengah cari gula-gula dekat setiap rumah, area rumah dia lah. Tapi tak sangka, salah satu rumah yang dia pergi tu merupakan pembunuh. Dan dia malam tu menjadi mangsa korban si pembunuh tu. Jadi Lisa French ni dibunuh oleh jiran dia sendiri iaitu Gerald Turner. Dan sejak kejadian ni, trick or treat dekat kota tu hanya boleh dilakukan pada hari Minggu sebelum Halloween. Dan hanya boleh dilakukan pukul 3.30 petang sampai 5.30 petang sahaja. Selepas daripada itu, diorang tidak dibenarkan, kanak-kanak tak dibenarkan untuk meraya-raya pergi ke rumah untuk buat tradisi trick or treat tu. Disebabkan kes yang ngeri ni. Kes yang kelima, seorang ibu yang memberikan hadiah beracun ketika Halloween. Oh my god, tadi pun seorang bapa bagi gula-gula Halloween. And then ada seorang ibu ni dekat Long Island telah ditangkap pada tahun 1964 sebab dituduh membahayakan nyawa anak-anak dia. Sebab apa? Dia telah memberikan goodie bag. So, kes ni macam confused sikit sebab dia tak tahu mak dia ni sebenarnya saja-saja nak bergurau dengan anak dia ke ataupun memang ada niat jahat dekat anak dia. Sebab waktu tu tengah sambut Halloween yang berisi biskut anjing dan gula-gula Halloween yang mengandungi racun. Macam sampai hatinya. So that's why kes ni macam confused. Diorang tak tahu mak dia ni gurau ke ataupun memang ada niat jahat. Kes yang keenam, misteri pembunuhan Orange Socks. Pada tahun 1979, masa tengah sambut Halloween, ada satu sosok tubuh perempuan ditemukan dah tidak bernyawa dekat Interstate 35, tepat dekat Georgetown, Texas. Dan mangsa ni sebenarnya sampai sekarang tak tahu identiti dia dan jadi orang namakan kes ni Orange Socks sebab waktu ditemukan mayat tu hanya tinggal stokin yang berwarna orange sahaja. Yang lain-lain tidak berbenang. So, sampai sekarang, misteri ni masih belum diselesaikan. Dan kes yang paling baru-baru ni terjadi 2022 iaitu kes tragis yang berlaku dekat Itaewon yang mati beramai-ramai tu guys. Itu kes paling tragis gila. Kamu pun macam, oh, Korea sambut Halloween. Baru tahu tau, rupanya dekat Itaewon tu memang tengok TikTok lah kan, dekat Itaewon tu memang dah selalu dah memang ada perayaan Halloween ni pun. Cuma waktu tu ramai orang macam tak faham juga, macam tak tahu kenapa tiba-tiba hari tu ramai sangat yang nak sambut perayaan Halloween ni. Tapi siapa sangka datang pesta party Halloween and then ajal kau dekat situ hanya disebabkan kau datang berhimpit-himpit dalam tu. Orang mesti tahu kan pasal kes ni sebab kes ni masih fresh, baru lagi. Yang diorang berhimpit sampai jadi domino tu. Oh, ngeri-ngeri. So, sampai situ saja kes yang bagi kamu cukup ngeri yang pernah berlaku masa menyambut Halloween, hari Halloween. So, sekarang ni kita nak menjawab soalan Halloween ni, apakah pandangan dari sisi agama Islam? So, menyambut perayaan Halloween adalah haram. Menyambut perayaan Halloween adalah haram di sisi Islam kerana berdasarkan kajian sejarah, Halloween ini merupakan syiar bagi sebahagian penganut agama Kristian dan mereka ni menyambut Halloween untuk memperingati roh-roh yang telah meninggal dunia. So, nak menegaskan lagi, Fatwa Kebangsaan Malaysia juga telah mengharamkan sambutan Halloween dalam umat Islam sebab dia kata memang jelas bertentangan dengan nilai-nilai syariah. Lepas tu fatwa dari islamweb.net pun ada mengatakan yang sambut hari Halloween pun adalah haram sebab sambutan ni adalah bersifat penyembahan dan juga dirayakan oleh kaum bukan Islam. So, ibu bapa dilarang untuk menghantar anak-anak mereka untuk turut serta dalam
perayaan ini guys. Dan untuk menegaskan lagi, Syekh Muhammad Salih Al-Munajjid juga mengatakan haram bagi umat Islam menyambut hari Halloween ni sebab perayaan ini menyerupai orang kafir. Dan Syekh Dr. Ahmad Said Hawa, iaitu ahli Majlis Agama Islam Syria, juga mengatakan haram bagi umat Islam untuk menyambut hari Halloween ni sebab Halloween ni menurut beliau adalah hari yang suci yang disambut oleh penganut Masihi dan umat Islam dilarang untuk mengikuti perayaan mereka. Dan yang terakhir sekali dari Mufti Negeri Pahang SS Datuk Seri Dr. Abdul Rahman Osman juga berkata bahawa umat Islam dilarang menyambut hari Halloween ni sebab selain daripada hari Halloween ada beberapa lagi perayaan lain yang ada pengaruh barat lah, contohnya macam hari Valentine, April Fools juga haram diraikan sebab benda ni berkait rapat dengan unsur agama lain. Dan sambutan-sambutan macam ni pun merupakan agenda luar untuk menyesatkan akidah umat Islam dengan cara yang kita pun tak sedar guys. So, Kama baru tahu benda ni. Sangat merisaukan ya kalau kita tengok kes dekat Arab Saudi pun pakai jubah, lepas tu diorang meraihkan hari Halloween dengan pakai kostum-kostum yang menyeramkan. I don't know what to say about that, tapi memang kita macam menyerupai agama lain. And tak payah cakap lah dekat Arab Saudi, kat Malaysia pun sama je. So semoga kita semua dijauhkan lah daripada perkara-perkara begitu. Kadang-kadang tak sedar kan. Semoga kita sentiasa sedar. So itu sajalah kisah untuk hari ni tentang Halloween. Kami harap korang dah jelas sekarang Halloween ni berasal daripada mana, apa pandangan dalam agama Islam. And tak ada apa sangat lah sebenarnya. Kami expect more about Halloween ni. Ingatkan Halloween ni macam ada something yang sebenarnya hantu-hantu apa kan. Rupanya dia macam hari yang suci tapi disambut oleh agama Kristian lah mostly kan. Tapi bila dah generasi-generasi seterusnya dia dah jadi macam lain macam pula sambut Halloween ni. Risau kan. So kamu rasa tu sajalah video tu hari ni. Thank you yang dah tengok video ni sampai habis. Kamu harap video ni bermanfaat untuk korang. And kepada yang baru untuk channel ni, don't forget to hit the subscribe button below and turn on the notification bell so that you will not miss any video that I post. See you in my next video. Bye bye.